Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sarawak harus mempunyai autonomi sendiri agar dapat mentadbir negeri ini dengan polisi yang tersendiri bagi membangunkan Sarawak menuju misi dan visi yang dihasratkan. Ketua Menteri Data Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata Sarawak terbukti boleh ditadbir dengan baik tanpa campur tangan daripada pihak luar termasuk urus tadbir sumber-sumber yang dimiliki di negeri ini. Katanya Sarawak mempunyai pendekatan sendiri dalam menguruskan hal politik di negeri ini supaya dapat bergerak seiring dengan agenda pembangunan yang dirancang kerajaan. Mengulas mengenai penerimaan masyarakat kepada kepimpinan Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum kali ini, beliau optimis kebanyakan kawasan parlimen akan berpihak kepada BN menerusi maklum balas yang diterima. InsyaAllah lah, itu semuanya kita bekerja. Maklum balas yang saya terima ialah di tempat-tempat yang saya telah pergi, insyaAllah akan berpihak kepada kita. Nombor satunya, kita ada 25 dahulu, mungkin kita dah tambah kepada 25. Beliau berkata demikian pada majlis pecah tanah Blok Pentadbiran Pemin Middle School di Miri. Sebanyak RM139 juta ringgit telah diluluskan untuk daerah Culau dan Pakan bagi pelaksanaan 5 projek di kawasan tersebut. Menurut Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg, Abang Haji Openg, dana RM10 juta ringgit diluluskan untuk pembinaan sebuah jambatan Sungai Kerawit yang akan menghubungkan Meluan hingga Lanjaan Timau sekaligus memberi manfaat kepada penduduk di 13 buah rumah panjang dan 3 buah sekolah. Projek kedua diluluskan pula ialah pembinaan rumah kedip di Sungai Gulok ke SK Ulu Entabai bernilai RM21 juta ringgit, selain RM40.3 juta ringgit pula diluluskan untuk kerja naik taraf jalan raya di Pakan. Dalam pada itu, beliau turut meluluskan projek bernilai RM18 juta ringgit untuk kerja pembinaan jalan raya dari Jalan Rumah Wilfred Uri ke Rumah Tanggang di Ulu Dayat Pakan. Dato' Patinggi Abang Johari berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Jana Batu Matup Culau. Sementara itu, beliau turut meluluskan dana berjumlah RM50 juta ringgit di bawah Lembaga Multimedia Sarawak bagi menaik taraf infrastruktur telekomunikasi di Culau yang masih mendapat liputan talian telefon dan internet yang kurang memuaskan. Bercakap mengenai hari mengundi yang akan berlangsung 2 hari lagi, beliau menegaskan pihaknya tidak akan berkompromi dengan mana-mana calon bebas yang bertanding di pilihan raya umum kali ini. Kita ada di sisi. Kalau you menang, go outside, still outside. I'm very serious this one. Anda me, I won't tolerate. Pakistan is Pakistan. Sebab itu apabila PRS dan dibuat, saya sokong. Because it is PRS. Because it's a problem. Like I said, this is our candidate. I support your candidate, Rita. Sama. Apa nama? Robert. Buat loyal. Why? Because we do not want disunited Barisan Nasional. Beliau yang kali pertama berkunjung ke rumah panjang tersebut turut mengumumkan dana berjumlah RM250,000 untuk kerja-kerja penukaran pendawaian di rumah tersebut. Dato' Patinggi Abang Johari turut memberitahu beliau akan datang semula ke rumah panjang itu bagi memeriksa projek-projek yang diumumkannya itu dilaksanakan dengan baik. Di negeri ini dinasihatkan agar tidak mudah terpedaya dengan penyebaran bahan dan maklumat palsu yang disebarkan pihak tidak bertanggungjawab. Calon Barisan Nasional Parlimen Kapit Dato' Alexander Nantalingi berkata, ini kerana maklumat tidak sahih akan mencetus kebimbangan umum selain mengganggu gugat keamanan masyarakat. Isu bekalan elektrik di Kapit yang terputus 24 jam pada Selasa lalu. Puncanya sebenarnya ada seorang kontraktor yang membuat kerja melibatkan pengorekan jalan. Jadi kontraktor tu tak mengikut standard operating procedure lah, dan mereka terus mengorek di bahagian jalan tu, terkenalah terputus kabel terbesar tu. Jadi mengakibatkan ke seluruh tempat ni, bandar atau Pekan Kapit dan kawasan sekelilingnya, rumah-rumah panjang dan sekolah-sekolah terputus.
Beliau ditemui media pada Majlis Perasmian Karnival Usahawan Desa, KUD, Anjuran Bahagian Pembangunan Keusahawanan Desa, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah di Kapit. KUD Kapit yang ketiga itu bertujuan mempromosikan produk-produk luar bandar. Pada majlis sama, seramai 41 penerima menerima bantuan program perumahan rakyat termiskin melibatkan 775 pintu rumah di kawasan Kapit dengan peruntukan RM3.9 juta. 60 buah keluarga dari 3 rumah panjang di kawasan Layar dan Bukit Saban di Betong kini dapat menikmati kehidupan yang lebih baik berbanding sebelumnya setelah dibekalkan dengan kemudahan bekalan tenaga elektrik 24 jam. 3 buah rumah panjang tersebut ialah rumah Langan Nangah Mara, rumah Rukayah Melanjan dan rumah Empaling Jelang. Projek bernilai RM2.73 juta itu telah diaktifkan hampir seminggu lalu dan dirasmikan Menteri Utiliti Dato' Sri Dr. Steven Rundi Utom di Nangah Mara, Ulu Layar, Betong. Terima kasih lah ngagai perintah ke udah ngadu ke sesko kami itu laban lama waktu itu udah danti ya. Ti kira banding lah dalam sebulan beli minyak ada. Okay. Sangat kuna cukup 100 ah. Sebulan. Laban tiba ke kami kena generator. Tujuh lemai jangan nak segilin ubat. Kena minggu tu udah disiapi kecil kapinya mamat. Lama tu susah mat kami tu kena kelita aku. Menyambung elektrik bukan saja untuk rumah panjang. Ini adalah satu daripada agenda digital ekonomi kita. Kerana kalau ada elektrik, kita pun ada komunikasi, tower, supaya penduduk setempat, penduduk rumah panjang dapat mengambil peluang-peluang yang baru dari segi digital ekonomi. 6 lagi rumah panjang di kawasan Layar dengan 120 keluarga bakal menikmati kemudahan serupa dalam masa terdekat dengan kos pelaksanaan berjumlah RM4.15 juta. Sementara itu, bercakap kepada pemberita kemudiannya, Dato' Sri Steven memaklumkan koordinasi antara sesebuah kementerian kerajaan negeri dengan kementerian di peringkat persekutuan perlu ditambah baik. Ia bagi memastikan keberkesanan sistem penyampaian dan pelaksanaan sesuatu projek pembangunan. Mengambil contoh pelaksanaan projek bekalan elektrik di kawasan luar bandar, beliau memaklumkan terdapat sekolah di kawasan luar bandar masih menggunakan sumber tenaga dari bahan api biarpun sangat dekat dengan sistem grid. Masalah tersebut berlaku kerana hal berkaitan bekalan elektrik ke sekolah-sekolah adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Pendidikan. Tambahan pula, kadang-kadang wujud perbezaan dari segi keutamaan pelaksanaan projek pembangunan di peringkat negeri dan persekutuan. Oleh yang demikian, satu jawatan kuasa mengenai perkembangan pembangunan luar bandar telah ditubuh untuk memantapkan lagi koordinasi khasnya antara Kementerian Utiliti Sarawak dengan Kementerian Pendidikan serta Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Kementerian Utiliti pula menyiasakan elektrifikasi sepenuhnya di negeri ini menjelang 2025. Ke arah itu, RM1.34 bilion telah diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11, namun Sarawak memerlukan peruntukan tambahan RM6.7 bilion bagi mencapai sasaran tersebut. Pelaksanaan pelbagai inisiatif Kerajaan Persekutuan di Sarawak sejak 5 tahun lepas telah berjaya memberi impak tinggi kepada rakyat negeri ini. Perubahan Pusat Transformasi Bandar UTC umpamanya antara bukti kejayaan inisiatif yang memberi manfaat besar kepada penduduk di bandar untuk berurusan dengan pelbagai agensi dan jabatan kerajaan di satu pusat sehenti atau di bawah satu bumbung. Jamal Yate ada laporannya. UTC merupakan sebahagian daripada strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS yang diperkenalkan bagi mempertingkat kualiti perkhidmatan melalui kerjasama strategik antara agensi kerajaan dan sektor swasta. Selain urusan dengan jabatan kerajaan dan swasta, UTC turut menyediakan pusat pembangunan dan aktiviti belia, ruang perniagaan produk tempatan dan pusat kegiatan pertubuhan bukan kerajaan NGO. Penubuhan UTC Sarawak buat julung kalinya di Kuching pada September 2014 diikuti oleh UTC Sibu dan Miri pada awal 2016.
Di UTC Sarawak yang terletak di Jalan Bukit Mata Kuching, terdapat sebanyak 42 agensi dan jabatan yang menyediakan pelbagai perkhidmatan yang diperlukan, beroperasi dari pukul 8 pagi hingga 9 malam setiap hari kecuali pada cuti umum. Sejak beroperasi pada September 2014, UTC Sarawak merekodkan kehadiran 3.7 juta pengunjung yang mendapatkan pelbagai perkhidmatan dan urusan. Zon perkhidmatan awam negeri adalah menerima pengunjungan yang tertinggi lah, iaitu dalam 833 ribu orang. Ini diikuti oleh Jabatan Pengangkutan Jalan 762 ribu orang, Jabatan Pendaftaran Negara 455 ribu orang dan Jabatan Imigresen 168 ribu orang. Bagi pengunjung yang ditemui, perkhidmatan yang disediakan bukan sahaja cepat tetapi mesra pelanggan. Saya singgah sini untuk ke ofis pejabat immigration untuk renew pasport. Boleh kata cepat, semua proses cepat, tidak ada apa kata macam dulu boring-boring. Sekarang okey, apa kata very good lah. Service dengan all the perkhidmatan offices pun okey. Kita ada perusahaan macam dekat Cisco, okey, untuk bayar bil, okey, macam-macam lah yang dibuat dekat sini. Perusahaan sebab ni one stop macam center, so far semua tak ada masalah. Okey, perkhidmatan yang bagus lah. Pastinya pelaksanaan UTC sebahagian daripada inisiatif NBOS yang bukan sahaja berimpak tinggi, kos rendah dan pelaksanaan pantas, malah bersifat serampang dua mata apabila kualiti penyampaian perkhidmatan awam dapat dipertingkat dan pada masa yang sama memberi kepuasan kepada rakyat rasa puas hati melalui kecekapan dan tahap efisien tinggi perkhidmatan. Ternyata penubuhan UTC Sarawak ini telah banyak memudahkan warga kota untuk mendapatkan pelbagai perkhidmatan di bawah agensi dan jabatan kerajaan di bawah satu bumbung ini. Ini seterusnya merealisasikan aspirasi rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Laporan Jamal Leteh, Berita RTM. Sejajar dengan visi Nadi Pembangunan Masyarakat Luar Bandar, Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas tidak hanya memfokuskan kepada pendidikan awal kanak-kanak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Aliasan berkata, tumpuan turut diberi kepada golongan belia dalam usaha memastikan perkhidmatan yang disampaikan kepada masyarakat adalah terbaik. Ujar beliau, ini kerana Kemas merupakan jentera kerajaan yang paling dekat dengan penduduk terutama di luar bandar dalam usaha memastikan dasar dan agenda kerajaan disampaikan dengan telus. Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berucap demikian pada majlis perasmian program Karnival Mini Kemas For You 2018 di Kampung Punan Lawas. Tambahnya, beliau akan berusaha membantu untuk menjadikan Kampung Punang sebagai salah satu destinasi pelancongan di negeri ini. Karnival dua hari itu turut mempamerkan aktiviti seperti pameran, ekspo jualan usahawan dan sukaneka. Turut hadir pengarah Kemas Sarawak Zamri Mustajab dan calon Barisan Nasional Parlimen Lawas Datuk Henry Sum Agong. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menghadiri program Sejiwa Senada di perkarangan Terminal Bas Lubuk Antu Sri Aban pada pukul 10 pagi, seterusnya menyempurnakan Majlis Perasmian Pusat Akuatik Pandalela Rinong di Pusat Akuatik Petrojaya Kuching pada pukul 3 petang. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan akan menghadiri majlis bersama rakyat bagi kawasan Lawas Damit serta menyempurnakan majlis penyampaian Warta Tanah Hak Adat Bumiputra NCR bagi Kampung Sahabat Baru di Kampung Longtu Matrusan Lawas pada pukul 10 pagi. Dan akhir sekali, Pengerusi Malaysian Red Crescent Society MRCS Dato' Abdul Rauf Abang Zain akan menghadiri World Red Cross and Red Crescent Day 2018 di Hospital Umum Sarawak Kuching pada pukul 2.45 minit petang. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Fiona.